channel saya. Oke, jadi bagi mereka yang belum subscribe channel saya, jadi saya mohon ataupun saya minta anda subscribe channel saya guys. Oke, sebab kenapa perlu subscribe channel saya? Sebab banyak informasi ataupun information yang saya akan share kepada anda guys. Oke, kalau anda pergi ke playlist saya guys, jadi macam-macam yang saya akan perkongsikan. Oke, jadi ada tentang makanan di Kuching ataupun di Sarawak ataupun di mana-mana saya pergi, saya akan sharekan sedikit info tentang makanan yang saya ataupun tempat-tempat yang menarik yang saya pergi guys, saya akan share kepada anda. Dan juga saya akan share tentang pengalaman sebagai YouTuber dan juga pengalaman mengenai bidang saya sendirilah, iaitu accounting ataupun perakaunan. Jadi guys, pada hari ini saya ingin kongsikan dengan anda mengenai account. Banyak lagi yang kita perlu belajar dalam account ni guys. Pada episod yang lepas ataupun dalam sharing saya yang lepas, iaitu mengenai filing yang harus ada dalam sesebuah organisasi ataupun orang yang membuat perniagaan. Jadi setiap perniagaan harus ada filing. Filing yang penting untuk merekod urus niaga perniagaan mereka. Jadi pada hari ini, hari itu saya dah kongsi tentang apakah jenis-jenis file yang kita perlu. Tapi hari ini saya ingin berkongsi mengenai bagaimana hendak membuat file anda sistematik ataupun penyusunan file anda secara sistematik lah. Maksudnya tadi, kalau kita mempunyai file sekalipun tetapi tidak disusun dengan betul, tidak susun dengan bagus, jadi file anda akan tetap juga berterabul walaupun di file. Walaupun anda sudah ada file yang saya nyatakan pada perkongsian saya lepas, tetapi anda juga harus tahu bagaimana hendak membuat penyusunan file secara sistematik. Jadi saya akan berkongsi dengan anda guys. Coba anda lihat di papan putih saya ni guys. Pada sharing yang saya yang lepas, jadi file yang kita harus ada, cuma saya ada satu tambahan guys, stok. Pada sharing saya lepas hanya 8, saya tidak ada letak stok. Saya terlupa stok. Bagi mereka yang mempunyai stok, jadi harus ada stok file guys. Jadi episod saya kali ini saya akan berkongsi dengan anda. Tetapi walau apapun, saya share sedikit lagi, ataupun saya terang sedikit lagi apakah file yang harus anda ada. File yang harus anda ada dalam sebuah perniagaan adalah PV, Payment Voucher File, Invoice File, RV File ataupun Receiving Voucher, AP ataupun Outstanding File, Bank Statement File harus ada, Stock File bagi mereka yang mempunyai stok. Jadi setiap hari sepatutnya stok itu harus dikira, supaya mengetahui berapa stok yang ada, ataupun mengetahui stok yang terjual ataupun stok yang rosak dan sebagainya. Dan juga CV ni adalah cash voucher ataupun peti cash. Dan juga tidak juga yang file yang lain, contohnya agreement file untuk hire purchase, hire purchase dengan project, dan juga asset file. Jadi 9 file ni adalah penting bagi mereka yang ingin berjaya di dalam perniagaan. Kalau mereka tidak membuat filing, jadi anda akan menyesal. Bukan menyesal, tetapi anda tidak akan tahu apakah status company anda. Jadi apabila mencari file untuk PV pun susah, invoice pun susah, RV pun susah. Jadi bagaimana anda hendak membuat perniagaan yang berjaya? Jadi bagaimana company yang besar-besar yang berjaya boleh berkembang maju? Sebab mereka membuat sistem filing yang betul. Sistem filing mereka sistematik dan teratur. Kalau ingin mencari itu, semua sudah ada. Jadi apa-apa rekod perakaunan pun senang dicari dengan adanya sistem filing yang betul. Jadi pagi ini saya akan menerangkan sistem filing yang betul dan sistem running number yang betul ataupun yang standard. Contoh yang kita lihat di papan hitam ni,
Okay, contohnya adalah kita akan bermula dengan PV. Okay, PV ya, PV file. Jadi PV file ni pun kalau kita lihat apa yang kita harus tahu. Okay, PV. Jadi dalam sistem running number PV, okay, PV ya, kita lihat PV. PV, okay, payment voucher. Jadi apakah running number yang kita ingin guna pakai? Okay, kadang-kadang orang ingat PV ni pun boleh sebarang. Okay, buka cek. Okay, kemudian boleh simpan terus. Tidak semudah itu guys. Okay, PV ni. Jadi PV ni, sejak sonsang tulisan ni guys. Saya bagi dia ni sikit. Okay, PV ya. Okay, running number untuk PV adalah, okay, kalau di depan dia PV, letak PV, kemudian tahun, contoh sekarang tahun 2024, kemudian Anda slashkan dia, kemudian letak apa? Bulan, contoh sekarang bulan 9, letak bulan 9. Okay, ini bulan dan ini running number, start daripada, contohlah kalau PV Anda tidak banyak, mungkin 01 lah. Okay, jadi ini adalah tahun, ini adalah bulan, ini adalah running number dia. Okay, ataupun inilah R ni ya, running number. Okay, jadi PV stand for payment voucher. 24 ini adalah tahun dan 09 ini adalah bulan, 01 adalah running number. Jadi setiap kali Anda buka cek, okay, ataupun Anda transfer, okay, jadi Anda harus print payment voucher, buat dan masukkan di dalam sistem perakaunan. Okay, jadi untuk bulan 9, okay, payment voucher yang pertama, okay, adalah nomor 1. Kemudian yang kedua sama juga PV 24, okay, tahun 2024 bulan 9, payment voucher nomor 202. Okay, jadi ini, okay, saya sarankan Anda untuk kalau buka cek lah ataupun transfer. Okay, transfer sebab sekarang banyak yang pakai transfer. Jadi saya sarankan Anda juga, okay, guna sistem running PV ini. Okay, jadi guna sistem running PV ini. Okay, sekejap guys. Kenapa perlu guna? Sebab melalui ini tahun, bulan dan running number, jadi Anda lebih sistematik. Dan begitu juga, okay, yang lain-lain pun saya rekomenkan juga. Okay, ini PV tadi guys. Sekarang kita akan beralih kepada ini, saya dah beritahu invoice. Invoice pun sama juga. Okay, kalau boleh pun invoice pun sama juga untuk invoice, INV. Okay, INV. Di sini depan dia IN pun boleh. Okay, INV pun boleh ataupun IN pun boleh. IN 024, okay, 09, 01. Running number pun sama juga. Second running number dia IN 24 0902 untuk second running number untuk invoice. Okay, invoice yang Anda keluarkan kepada pelanggan Anda guys. Okay, INV ya. Okay, jadi beginilah sistem running number. Okay, IN 24/09-01 yang pertama. Kedua, okay, letak nombor 2 hujung. Okay, untuk bulan. Okay, jadi contohlah untuk bulan yang seterusnya. Contohlah sekarang kan September. Kalau bulan Oktober, jadi kita gantilah. Okay, ini sampailah ke berapa? Mungkin 9 ke 99 ke run. Tapi ini tetap sama. Okay, contoh kalau bulan Oktober, ini gantilah. Okay, IN, okay, 24. Ini jadi 10 Oktober. Kemudian running baru nomor 1. Okay, jadi untuk tahun, contohlah untuk next year. Kalau next year, ganti IN
25 sebab tahun 2025 bulan 1 contohnya bulan 1 01 untuk first running number lah. Untuk second pergi nombor 2, pergi nombor 3. Beginilah invoice running number yang lebih sistematik guys. Tetapi ikut anda bagaimana, tetapi ini adalah basic. Basic yang saya ajar anda. Tapi apa-apa pun running number untuk invoice anda, yang penting ada running number. Kalau tanpa running number, anda akan bermasalah. Lebih baik lagi dalam perakaunan ataupun filing. Jadi kalau ikut filing pun, dalam file anda, jadi anda harus file mengikut running number. Nombor 1 ini, nombor 2, nombor 3. Jadi ikut bulan. Jadi kalau setiap bulan itu, kamu harus letak divider. File anda harus letak divider. Bagi mereka yang ada tapi saya rekomendkan guna file ABA lah guys. Inilah contoh file yang saya lebih rekomendkan kepada anda guys. ABA file ataupun ASH file lah. File begini. Kenapa perlu file begini? Sebab dia ada ring macam ni guys. Ring ni sebab senang kita alihkan. Jadi setiap bulan kena letak divider. Bulan Januari, bulan Februari, Mac sampailah Disember, jadi letak divider. Jadi setiap invoice kita kena susun ikut running number. Ikut tahun. Tapi saya prefer kalau boleh satu file letak di tahun yang berlainan. Contohnya tahun 2000 last year 2023 satu file. Kalau invoice anda tidak banyak lah. Jadi bagi mereka yang mempunyai invoice yang banyak, jadi mungkin 2-3 file. Tetapi sebaiknya setiap tahun berlainan file. Supaya senang anda cari file, senang anda mencari invoice ataupun apa-apa dokumen yang saya nyatakan tadi lah. Saya rekomendkan yang ada ring macam ini guys. Baru senang untuk buat filing. Kemudian anda buat tagging macam ni lah guys, nama company anda, payment voucher ke apa, tahun, letak tahun. Kemudian kalau boleh di sini pun letak jugalah apa invoice file, tahun bila. Kalau boleh letak sekali running number daripada bila sampai ke ujung. Jadi senang kita keep track. Beginilah cara filing dia guys. Seterusnya tadi saya telah pun beritahu anda mengenai mengenai invoice sampai tahap invoice. Jadi kita akan pergi ke ni pun saya sudah cover, invoice pun sudah, RV ni pun sama juga, receiving voucher. Jadi receiving voucher ni guys pun sama jugalah. Receiving voucher ni pun sama juga guys. Contoh ni ni RV lah, ni pun sama juga. Saya tulis cantik sikit R ni guys. Nanti apa yang kamu pikir ni, apa R ke apa? Ni R lah. Running number. Berdasarkan RV. RV. Di depan ni pun RV juga. RV ni adalah receiving voucher. Receiving voucher guys. Inilah maksudnya RV ni. RV ni adalah receiving voucher. Jadi receiving voucher ni penting guys. Penting. Apakah receiving voucher? Mungkin ada yang tertanya pula, apa receiving voucher ni? Receiving voucher ni adalah duit bayaran yang kita terima, sama ada cash ataupun cek daripada klien kita ataupun daripada customer. Jadi setiap duit yang kita terima, setiap cek yang kita bank in ataupun duit yang ditransfer ke dalam bank account company, jadi kita harus tahu. Mustahil kita tidak simpan rekod apa yang orang bayar. Jadi melalui contohlah kalau orang tu bayar kita berdasarkan invoice yang kita keluarkan tadi. Jadi kita ikutlah susunan dia. Dan contohnya bulan Januari ni apa yang orang bayar. Jadi kita keep track lah. Running number receiving voucher pun sama juga, perlu di keep track. Kadang-kadang orang minta receipt kan. Jadi apabila orang minta receipt,
Jadi receipt itu kita harus simpan lah, ataupun kita beri dengan customer kita tadi kalau dia minta receipt. Sebab dia orang pun buat account juga. Jadi kita bagi dia receipt balik. Dan receipt ni ni pun kita boleh bagi dia receipt. Receipt RV ni. Okay. Jadi RV ni pun sama juga, pun ada running number juga. Contohnya RV 24. Contohnya sekarang bulan 9 09 01 adalah first running number untuk receiving voucher. Jadi first receipt kita akan bagi dengan customer kita. Jadi apabila record nanti kalau kita buat account, kita akan kontra balik. Siapa yang membayar, apa yang dia bayar, ataupun nombor invoice yang mana yang dia bayar, nombor invoice. Jadi kita kontra dalam account. Jadi bagi mereka yang membuat account nanti, jadi senanglah mereka menyusun, ataupun mereka akan merujuk kepada receiving number yang running. Maksudnya running receiving number itu. Jadi filing anda pun cantik nanti. Ini adalah RV. RV saya telah pun terang kepada anda. Receiving voucher. Dan juga saya harap anda faham lah. Yang ni samalah tahun, bulan, running number. Dan juga AP ataupun outstanding. Outstanding ni macam mana Encik Mek? Kalau tanya saya pun yang ni sebab AP ni, AP ataupun account payable, ada yang tidak tahu apa itu AP. AP itu adalah account payable. Account payable. Account payable. Account payable maksudnya account payable ni adalah account yang kita nak bayar kepada siapa? Kepada supplier. Kepada kontraktor anda. Ataupun bil-bil elektrik, bil-bil air, bil-bil internet. Dan bil-bil yang berkaitan dengan projek ataupun berkaitan dengan syarikat anda. Jadi apa-apa saja bil itu, jadi anda harus filing. Jadi cara yang terbaik untuk anda filing account AP, ada orang mereka akan menyusun mengikut alfabet. Alfabet ni boleh saya katakan contohlah A, B, C, D sampailah Z. Jadi setiap company dia mempunyai nama kan. Jadi nama starting daripada huruf A, B, C, D sampailah Z. Contohlah A, company A. Jadi company A, jadi anda haruslah buat filing. Ataupun kalau anda nak sistematik, jadi untuk anda senang cari, jadi dalam satu file ni tadi, dalam ABA file itu ataupun ASH file, jadi anda letak divider A, B sampailah Z. Jadi contohlah company A datang hantar barang, tapi anda belum bayar, anda filekan di dalam di dalam alfabet. Alfabet number A ataupun alfabet A itu. Kemudian company B datang pun kontraktor dia claim bill ini. Jadi anda file kalau belum bayar lah. Jadi AP ataupun outstanding file ni adalah file yang belum dibayar ataupun hutang yang belum dibayar. Bukan dibayar sekarang tetapi akan dibayar dalam mungkin next month ke, ataupun mungkin bos tidak ada. Jadi anda simpanlah. Jadi receipt ataupun bukan receipt lah, invoice supplier itu tadi. Ataupun bill supplier. Yang outstanding ataupun yang belum dibayar. Jadi anda harus simpan di dalam AP file ataupun outstanding file. Kemudian selepas anda susun mengikut alfabet ataupun mengikut A, B, C, D sampai Z, kemudian di dalam contohlah di dalam huruf E itu, jadi kita kena susun baliklah dalam huruf E itu, susun ikut tarikh balik. Kalau ikut bulan Januari, anda pecah balik Januari berapa, Februari apa. Tetapi first in first out lah.
sebaik-baiknya. Okey, jadi ataupun ikut tarikh. Ikut tarikh lagi senang. Okey, jadi selepas Anda memecahkan file AP ni tadi kepada mengikut alfabet ataupun angka ABC. Jadi kemudian Anda pecah balik ataupun susun balik mengikut susun balik mengikut tarikh. Tarikh. Contohlah 1 hari bulan 2024. 2 hari bulan ataupun 3 hari bulan 1 2024. Jadi Anda susunlah ini nombor 1, nombor 2, nombor 3. Maksudnya susun mengikut tarikh. Jadi apabila Anda susun mengikut tarikh, mengikut alfabet, ini alfabet nah. Jadi ataupun nombor angka A sampai Z lah. Jadi apabila Anda menyusun mengikut alfabet, jadi Anda akan senang mencari ataupun outstanding yang belum dibayar. Ini adalah AP file ataupun account payable, account yang belum dibayar. Itulah namanya AP. Guys, bagaimana? Kalau Anda ada soalan, jangan lupa bertanya kepada saya guys ya. Saya sedia membantu Anda. Kemudian kalau kita lihat di sini bank statement. Bank statement macam mana pula? Bank statement ni tidak susah sebab kalau Anda contohlah setiap perniagaan mempunyai company bank account. Jadi bank account at company harus ada bank statement file lah. Jadi bank statement file ni Anda harus susun mengikut bulan. Bank statement. Susun mengikut bulan ataupun by month. Ini bulan cantik sangat tulisan saya guys. BULAN, ikut bulan, susun ikut bulan. Susun ikut bulan daripada Januari sampailah Desember. Contoh tahun ini 2024. Jadi bank statement susun ikut bulan ataupun by month daripada Januari sampai Desember. Dan stok ni pun kalau ada yang company yang mengira stok hari, harian, ada yang mengira stok bulanan. Kalau yang mengira untuk stok untuk stok ni guys. Jadi ada yang mengira sama ada daily stok. Ada yang mengira monthly stock. Kalau yang mengira daily untuk stok, haruslah susun file setiap bulan sebab dia satu bulan satu file. Jadi Anda boleh mengira file harian lah dan juga monthly. Bagi yang monthly, jadi haruslah difilekan di dalam file stock. Jadi kalau yang ini mungkin ada contohlah setiap bulan dianggarkan dalam 30 ke 31 hari ataupun 28 ke 31 hari lah. Jadi dia mempunyai stok kertas stok daily kalau yang mengira ni dalam 31 report setiap bulan. Kalau yang monthly satu stok report lah. Satu stok report untuk monthly. Mungkin stok ni terlalu banyak. Kadang-kadang mungkin dia terpulang. Terpulang. Untuk yang ni. Untuk yang mengira stok. Jadi apabila Anda sudah ada daily ataupun monthly punya stok record, jadi Anda akan lebih orang kata confident
Okay, contohlah kalau saya ingin membuat analisis tentang apakah produk yang paling laris. Okay, jadi melalui stock record inilah kita mengetahui which produk atau produk mana yang Anda paling laris. Jadi kalau Anda contohlah produk itu paling laris tetapi tidak ada stok ataupun tanpa kawalan record, okay, tanpa record stok, jadi bagaimana Anda nak buat perniagaan? Sedangkan orang suka beli itu tapi Anda beli benda lain, okay, ataupun stok lain. That's why pentingnya juga stock file nih guys. Okay, supaya Anda dapat keep track, mengetahui manakah performance setiap stok yang Anda simpan ataupun stok record lah. Dan seterusnya guys. Kita akan pergi ke ini stok ni sudah guys. Bank statement pun sudah. Ni sudah saya explain, ni sudah CV. Kalau CV ni apa guys? CV ni boleh saya katakan macam cash voucher lah. Cash voucher ataupun peti cash. Peti cash guys. Bagi mereka yang suka simpan cash di office. Tetapi saya sarankan jangan simpan cash banyak-banyak di office lah. Kita simpan cash ni dalam untuk membeli stationery, benda-benda kecil ataupun refreshment sikit-sikit di office. Saya sarankan dalam cash ni mungkin dalam 500 ke 1000 lah paling banyak. Kalau lebih daripada tu saya sarankan bagus Anda buka cek lah. Jadi sama jugalah macam mana nak kontrol ataupun merekod running number untuk cash voucher. Cash voucher ataupun peti cash. Tapi orang lebih famous suka pakai peti cash lah. Tapi ini untuk accounting standard kita guna cash voucher. Cash voucher CV. CV guys, CV. Jadi running number dia pun sama juga guys. Setiap perbelanjaan yang Anda guna untuk cash, ini CV. CV ya, CV. Tahun 24 tahun ini, bulan ini bulan 9 09, ini running number. Jadi running number sama jugalah untuk second expenses for cash, number 2, number 3, number 4, number 5 dan seterusnya guys sampailah tamat untuk bulan 9. Kalau untuk bulan 10 ini bertukar. Jadi 10 di sini. 10 running pertama 01. Jadi apa-apa soalan guys? Saya rasa Anda fahamlah running number ni. Tidak susah guys. Untuk running number ni. Ni peti cash pun Anda pun sudah tahu. Peti cash file. Dan agreement ni juga pun sama juga. Tapi agreement ni saya sarankan Anda buat satu file. File mengikut ni lah. Mengikut tahun. Agreement tahun 2000. Contoh sekarang 2024 kan. Jadi Anda buat satu file untuk agreement 2024. Dan kemudian Anda kategorikan file. Contoh kalau HP ni hire purchase. Sebab company mempunyai aset. Contohnya membeli kereta untuk perniagaan. Jadi Anda harus ada agreement file HP. Jadi Anda haruslah susun. Hampir tersasul saya guys. Susun mengikut tahun guys. Jadi setiap project file pun sama juga. Tapi yang agreement ni kita tidak ada running number, tapi kita ada file. Tapi file yang kita ni simpan, apa-apa file lah. Kalau above file pun boleh Anda buat lubang kemudian Anda filekan di dalam above file tadi. Contoh Anda letak di dalam above file agreement 2024. Kemudian Anda pecah. Contohlah kalau dia ada HP dan project, Anda pecahkan file itu dengan divider. Untuk HP file, kemudian ataupun Anda buat dua file. Satu agreement untuk hire purchase ataupun loan. Kemudian satu untuk project file. Sebab bagi mereka yang membuat project di luar,
Jadi Anda harus ada project file. Jadi setiap project pasti ada project file. Oke, mungkin project di Serian, di Kuching dan tempat lain. Jadi Anda namakan project Anda. Oke, jadi supaya Anda tahu dan letakkan tahun. Oke, di setiap file project tersebut. Oke. Paham guys, mengikut tahun, dan juga kategorikan file agreement Anda mengikut apa, kalau loan, kalau project. Jadi kalau loan, contohlah kalau project dia banyak file, jadi pecahlah, Anda pecahkan. Oke, project A, project B, project C, D, sampailah habis dalam tahun 2024 guys. Oke, 2024. Oke, jadi Anda pecah mengikut tahun dan mengikut project. HP loan mungkin kalau banyak kereta pun sama juga. Oke, contohlah ada beli berbagai jenis kereta, lori, van, sebagainya. Anda pecahlah high purchase agreement nih. Oke, jadi agreement file nih pun harus ada guys. Oke, jadi kenapa agreement nih penting guys? Oke, agreement nih penting sebab lebih-lebih lagi di dalam record perniagaan, dalam membuat ataupun memproses account. Contohnya high purchase file. Saya ingin tahu berapa interest bank. Berapa bayar setiap bulan, berapa deposit. Jadi di dalam sistem perakaunan memerlukan data ini guys. Sebab pertama, kenapa? Sebab untuk membuat depreciation. Kedua, untuk merekodkan aset tersebut di dalam account. Sebab setiap bulan aset itu ada akan depreciate setiap bulan. Mengikut tempoh yang tertentu berdasarkan polisi sesebuah perniagaan. Ada yang depreciate sampai 10 tahun, ada yang 20 tahun, ada yang mungkin dalam 5-6 tahun. That's why asset file ni pun penting juga. Tadi agreement. Agreement, asset file. Sekarang kita akan cerita tentang asset file. Jadi kalau Anda beli aset, tadi memanglah kita sudah ada agreement file. Jadi ini agreement. Sekarang kita nak asset file. Asset file ni contoh kalau Anda beli kereta ataupun car, van, komputer. Dan saya padam ini dulu guys. Dan lain-lain aset. Lain-lain aset ni contohlah peralatan office seperti printer, seperti peralatan yang digunakan di office lah. Jadi keperluan di office tetapi dia boleh guna long term. Yang boleh diguna long term mungkin boleh guna sampai 5-6 tahun. Contohnya printer tadilah, komputer itu. Jadi apabila Anda beli, kalau Anda beli kan, jadi Anda photostat kan, file ataupun receipt itu tadi, ataupun invoice, invoice daripada supplier Anda tadi. Kemudian Anda photostat. Kemudian selepas photostat Anda buat satu asset file. Ini asset. Contoh kalau Anda beli handphone ataupun phone untuk office. Untuk office tujuan urusan perniagaan. Phone office. Jadi Anda photostatkan receipt. Kemudian Anda filekan di dalam asset file guys. Mengikut bulan lah. Mengikut bulan. Contohnya bulan Januari Anda beli apa. Tetapi mengikut susunan setiap bulan lah, maksudnya satu hari bulan to be number first, second, 2 hari bulan. Contohnya lah. Jadi Anda susunlah mengikut tarikh. Susun mengikut tarikh dan bulan. Jadi sampailah tahun, contohlah tahun 2024 habis. Jadi Anda akan ada satu file asset untuk tahun 2024. So the next year 2025 Anda pun sama juga buat satu file asset, photostat. Sebab pentingnya kalau kadang-kadang kalau kita tidak photostat, jadi dia punya akan, contohlah, tidak nampak dia punya receipt guys. That's why Anda harus photostat asset Anda.
Okay, supaya apabila orang yang membuat account ataupun anda sendiri yang membuat account pun senang. Okay, supaya tidak kekaburan. Okay, supaya clear. Jadi sebab reset ni kan dia akan hilang, pandai-pandai jadi blur dia punya ni. Okay, ataupun tidak nampak. Jadi saya sarankan putus set dan buat satu asset file. Okay, untuk asset lah. Okay, anda boleh fikir kipas, itu pun asset. Aircon, itu asset. Okay, kereta semua yang tu tidak payah sebutlah benda-benda yang besar, tujuan untuk bisnes. Jadi semua itu aset, jangan simpan. Okay, buat satu asset file guys. Okay, jadi saya telah pun memberitahu yang ini monthly lah. Okay, monthly asset file ni buat secara bulanan. Okay, sejak kayak okay, dibuat secara bulanan guys. Okay, aset ni contoh lah, ni contoh saja guys, kereta, van, komputer, lain-lain ataupun perkakas ataupun peralatan. Okay, peralatan. Okay. Okay guys, bagaimana? Okay, adakah anda catch up ataupun memahami apa yang saya ajar tadi guys mengenai filing yang betul di dalam pengurusan perniagaan anda dan memudahkan lagi sistem per-account anda ataupun memudahkan lagi rekod-rekod perniagaan anda, okay, dimasukkan di dalam sistem account, okay, dan juga supaya okay, anda mengetahui okay, untung rugi perniagaan anda, okay, dengan orang kata dengan tepat, okay, dengan betul, okay, sebab anda kalau tidak ada filing yang betul, jadi bagaimana anda hendak mengetahui berapa untung berapa rugi anda. Okay, kalau tanpa filing ataupun sistem filing yang betul, jadi anda mungkin kucak kecil perniagaan anda guys. Okay, anda mungkin orang kata stres. Okay, stres sebab semua dokumen tidak ada. Okay, nak declare tax pun tidak dapat. Jadi untung pun tidak tahu untung ke tidak. Okay, jangan-jangan makan modal anda sendiri. Okay, jadi buat apalah membuat perniagaan kalau anda tidak membuat penyusunan. Okay, filing anda dengan betul. Okay, kalau anda tidak tahu account sekalipun, tetapi filing tidak perlu debit kredit, tidak perlu anda belajar debit kredit. Okay, tetapi at least filing anda kena betul guys. Okay, kalau anda membuat filing dengan betul seperti yang saya ajar guys, saya yakin perniagaan anda akan terus maju dan anda akan terus berkembang. Okay, sebab kenapa? Sebab setiap setiap urus niaga yang anda buat, jadi anda ada record. Apabila anda ada record, maksudnya anda keep track perniagaan anda. Okay guys, thank you guys, semoga anda berjaya. Okay, jadi thank you for watching. Okay, sehingga kita jumpa lagi di lain episode guys. Bye.